kepada pemain gitar kumpulan rock Otai, Sir T-54, iaitu Nurazlin Yusof, 55, menghembuskan nafas terakhir akibat kanser darah myeloma tahap 4 di Hospital Chancellor Tuanku Muris UKM, HCTM. Di sini, jam 5 pagi, hari ini, berita pemergian Allahyarham dimaklumkan adik K, Lena Muhammad Taib menerusi akaun Facebook. Assalamualaikum, makluman buat semua, kakak ipar, Nurazlin Yusof menghembuskan nafasnya terakhir. Pagi ini, mohon doakan agar rohnya dicucuri rahmat. Terima kasih atas doa dan kasih sayang buat kakak ipar saya. Semoga roh kakak ipar saya tenang dan berbahagia di alam baru, tulisnya. Terdahulu, Allahyarham Nurazlin pernah koma 10 hari dan bergelut dengan penyakit myeloma tahap 4 pada Julai lalu. Beliau mendapatkan rawatan sejak Disember tahun lalu. Kit pernah memaklumkan arwah isteri perlu menjalani pemindahan sam-sam tulang yang menelan kos hampir RM60,000. Julai lalu, Kit atau nama sebenarnya, Hamzah Muhammad Taib pernah berkongsi isteri tercinta sepatutnya menjalani rawatan kemoterapi sebanyak 6 kali. Bagaimanapun, belum habis kitaran kelima, hospital terpaksa menghentikan rawatan itu kerana fizikal arwah yang lemah. Ini ditambah jangkitan paru-paru dan degupan jantung yang turut lemah. Rawatan dijangka disambung selepas fizikal isteri stabil, katanya kepada BH Online. Selain berdepan ujian penyakit bara dan prosedur kemoterapi, Kit pernah memaklumkan arwah isteri perlu menjalani pemindahan sam-sam tulang yang menelan kos hampir RM60,000. Jenazah akan dibawa ke Masjid Teras Jernang, Bandar Baru Bangi untuk disolat dan dikebumikan di tanah perkuburan Islam Kampung Teras Jernang selepas waktu Zuhur. Kit dan arwah Nurazlin memiliki dua cahaya mata. Seanda sudah bekerja, manakala anak bongsu, Akil Nafidean bersekolah di tingkatan 5. Bagaimanapun, usaha BH mendapatkan Kit tidak berjaya apabila panggilan dan mesej tidak dijawab.